Allah. Sampai mana ya? Kelebihan Ramadan. Dua. Saya kitab baru. Ramadan lagi. Fadilat Ramadan. Ayat yang man sama ramadana wa qamahu iman. Betul. Apa lagi? Kullu hasanatin. Apa lagi? Ayyuhan nas. Betul. Tiga bulan 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina sallallahu wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kufar wa min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasul minin. Allahumma ghanina bi halalin harami wa musibah bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammin lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallahi taqullaha usikum wa iyaya taqullah faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala ina hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu su'allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah anta amal dunia. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah jumpa kita untuk pengisian subuh pagi ini. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala yang luas insyaAllah. Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah. InsyaAllah kita masih lagi dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bab yang masih lagi tak habis, iaitu bab fadilat bulan Ramadan. InsyaAllah muka surat kita lama, muka surat 382 482 insyaAllah. Bab baru, kitab baru, muka surat 374 insyaAllah. Tengok sama-sama kita baca daripada 37. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Abu Laits meriwayatkan dengan sanadnya dari Salman Al-Farisi radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW berkhutbah pada akhir bulan Sya'ban dan bersabda, Ayyuhan nasu innahu qad azallakum syahrul azimu mubarakun syahrul fihi lailatul qadri wa hiya khairun alfi syahri syahrul faradallahu siyamahu wa ja'ala qiyama laili tatawu'an faman tatawwa'a fihi bihaslatin minal khairi kana kaman adda faridatan fiha siwahu wa man adda faridatan fihi kana kaman adda sab'ina faridatan fiha siwahu wa huwa syahrus sabri wa sabru sawbuhu jannati wa huwa syahrul muwasa wa syahrul yuzadu fihi rizqul mu'mini man fattara fihi sha'ima kana lahu itku wa qabatin wa maghfiratun li zunubihi. Qulna ya Rasulullah laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi sha'ima. Qala yu'tillahu hadza sawaba lamin yufattiru sha'ima ala mazqati labanin aw tamratin aw syarmati ma'in wa man asba'a sha'ima kana lahu maghfiratan li zunubihi wa saqahu rabbahu min khawdi syarbatan la yazma'u ba'daha hatta yadkhulal jannah wa kana lahu mislu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'un wa huwa syahrul waluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu idkun minan nar wa man khaffafa an mamlukihi fihi taqahullahu minan nar. Panjang hadis ni. Rasulullah SAW berkhutbah pada bulan Sya'ban, akhir bulan Sya'ban, yang bermaksud, hai semua manusia, telah tiba kepadamu bulan yang besar dan berkat, bulan yang diwajibkan oleh Allah kepada hamba-Nya supaya berpuasa dengan bangun malam hanya sunat. Maka siapa yang mengerjakan yang sunat dalam bulan itu, maka sama dengan orang yang mengerjakan fardu di bulan lain. Dan siapa yang mengerjakan yang fardu di bulan itu, bagaikan 70 fardu di bulan lain-lain. Dan ia bulan sabar, sedang sabar itu pahalanya adalah syurga. Dan ia sebagai bulan bantuan dan pertolongan. Dan bulan ditambahkan padanya rezeki orang mukmin. Siapa yang beri buka puasa kepada orang yang puasa, mendapat pahala bagaikan memerdekakan budak dan menjadi pengampunan bagi dosa-dosanya. Sahabat berkata, ya Rasulullah, tidak semua orang yang mempunyai makanan untuk memberi buka pada orang puasa. Jawab Nabi SAW, Allah memberi pahala itu bagi orang yang memberi buka puasa, walau seteguk susu atau sebiji kurma atau segelas air. Dan siapa yang mengenyangkan orang puasa, maka ia diampunkan dosa-dosanya. Dan diberinya minum dari telagaku, minuman yang tidak akan haus sehingga masuk surga. Ia mendapat seperti pahalanya orang yang puasa, tanpa mengurangi pahalanya sendiri sedikit pun.
Dan ini bulan permulaannya rahmat dan pertengahannya pengampunan dan akhirnya kebebasan dari neraka. Siapa yang meringankan terhadap hamba abdinya, maka Allah akan memerdekakan dari api neraka. Ini cerita kelebihan Ramadan yang kadang-kadang kita selalu terlepas pandang ataupun terus terlepas setiap tahun dah. Sejak kita umur yang boleh puasa sampailah lah ni kadang-kadang kita tak terdaya nak menjaganya. Banyak sangat kelebihan bulan Ramadan. Ini kena renung lah. Hanya kita ni sekarang masuk bulan Safar. Tahun depan tak lama lagi dah. Hanya kitanya perancangan tu macam mana. Ni kelebihannya. Untuk apa? Untuk menyelamatkan kita. Dengan keadaan semasa sekali pun hebat juga. Walaupun bulan Safar boleh tak puasa? Boleh juga puasa Isnin ataupun Khamis contohnya, ataupun puasa hari-hari putih. Tapi tak sama dengan keadaan bulan Ramadan yang kita baru tahun lepas, tahun ni kita puasa, tak tarawih pun di surau ataupun masjid. Allah, tu sejarah pengajaran yang Allah ajar kita. Kita diajar sebenarnya, bukan naik sopi lah. Kita diajar juga macam mana keadaan di rumah, macam mana keadaan di masjid atau surau. Ini pun kadang-kadang tak jeran-jeran juga kita ni, betul? Pak naik balik, dah jadi berapa? 287 semalam. Ni coming soon tak tahu. Semalam the highest one, betul? Numbers tu Allah tuan. Maksudnya Allah ingatkan kita ni dahsyat sangat. Kena berwaspadalah kita. Kadang-kadang peringatan Allah Ta'ala ni kadang-kadang tak dibagi ingat, dibagi hadiah. Ada hadiah dia. Ada hadiah dia. Hikmah dia ada. Hadiah pun ada. Kita dihidangkan sekarang dengan Al-Quran time. Itu pun kadang-kadang orang tak ambil tahu. Dah masuk juzuk kelima sekarang, betul? Juzuk kelima dah. Satu hari satu page. Padahal kita tahu dah Quran tu salah satu bab syifa, betul? Nampak? Ayat Quran sebagai perubat. Kadang-kadang kita tak cakna akhirnya setakat mana yang cakna je lah. Ni kadang-kadang kita kena ingatlah. Sampai ada di kali survey kan, ada orang masih tak tahu lagi My Quran Time. Bab Quran satu hari 4 jam, betul? Sabtu Ahad dinotakan, dituliskan orang. Dah siap dah tuan ni. Satu juzuk dah siap. Mewah tak kita? Mewah dengan ayat Quran. Kadang-kadang tak ambil tahu. Boleh tukar channel. Padahal ditadaburkan, diceritakan akhlak, adab, ada bab Quran, tajwid, taranum, semua cukup. Kalau tak ikuti tu pun tak tahu. Bukan duduk pondok, duduk di rumah, betul? Depan mata, depan handphone, depan internet. Kadang-kadang kita tak cana. Allah bagi macam-macam tuan. Tapi kalau sampai mengundang kemurkaan Allah tu, ada something wrong sebenarnya kita ni. Banyak lagi kena cari jalan untuk dekatkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Balik pada kitab tadi, kita ni diingatkan kita ni waktu bulan Ramadan, kita ni dibagi bulan yang besar, iaitu bulan yang berkat, bulan yang diwajibkan oleh Allah kepada hamba-Nya supaya berpuasa. Wajib. Tu bila puasa kita bab takwa kita. Betul? Ni surah Taibah. Semalam surah At-Taqwa. Taqwa tu kata Ustaz Abdul Somad disummarizekan. Taqwa tu ta qaf waw ya. Tawaddu diformulakan, ta tu sebagai tawaddu. Malu kita dengan Allah Taala. Nampak? Kita malu dengan Allah Taala. Malu sebenarnya. Nikmat yang hebat. Kita di Malaysia ni masih lagi tak kebulu lagi. Nikmat yang hebat Allah bagi, betul? Walaupun PKP sampai sekarang PKPP.
Kebulu tak kita? Tak kebulu. Masih lagi kita makan. Masih lagi orang bagi makan. Tak cukup, online lagi. Tu nampak? Mewah kita semewah-mewahnya. Tu tawaduk kita. Sembahyang kita tawaduk dia. Ya, pasal apa? Kita rendah. Kening yang kita berdiri tinggi, bila sujud rendahnya kita. Hinanya kita depan Allah Taala. Tu tawaduk kita. Qaf, qanaah. Qanaah apa? Cukup apa yang ada. Bersyukur kita. Bab rezeki, bab nikmat. Allah bagi Quran depan mata, depan TV, sebesar-besar TV. Kalau kita tak bersyukur, tuan-tuan, macam mana? Kena renung. Rasulullah SAW memperjuangkan Quran tu, ayat-ayat Allah Ta'ala tu nak disampaikan. Dulu tak ada baris, tak ada titik, tuan-tuan. Zaman Nabi ditulis atas kulit kayu, di atas kulit binatang. Kita ni Allah bagi nikmat, tekan aja, keluar tak? Keluar ayat. Touchscreen. Tak cukup kecil, beli touchscreen besar. Ada tak touchscreen besar? Dah ada TV besar, siap melengkung lagi, betul? Tu mewah kita. Qanaah tu kena ada. Ya, syukur. Pasal apa? Salah satu nak menyelamatkan kita, tuan, Quran juga. Kata ulama, Quran juga nak menyelamatkan kita. Belum tahu bab ibadah kita yang lain. Quran ni hebat. Ditulis satu buku dalam kitab Guru Datuk Semai Kamus, kitab yang dibagi pada orang Brunei, yang nak menyelamatkan kita dalam liang lahat ni. Bila kita berbakti dengan Quran, Quran tu berada dengan dada kita, dengan muka kita, nak menyelamatkan kita besok. Pasal apa? Waktu dia hidup, dia berbakti dengan Al-Quran. Bila dia mati, Quran tu yang berbakti balik dengan dia. Tu kena renung kita. Kita nak masuk ke liang lahat, memang amat gelap, betul? Ni hujan subuh, nanti lepas ni terbit matahari, gelap lagi tak kubur? Memang gelap lagi. Pasal apa? Kita dah di kampus. Ya, sebab tu kena renung kita. Siap-siap lahir kita ni. Jangan kita ketinggalan untuk persiapkan diri. Semalam Tok Imam ada baca surah Sajadah, ada tak? Subuh semalam. Semalam Jumaat, betul? Tiap-tiap Jumaat ada ke masjid surau, baca surah Sajadah. Ada satu ayat yang hebat dalam surah Sajadah. Bukan main sujud je. Sujud Sajadah satu hal juga. Ada satu ayat yang paling hebat dalam surah Sajadah. Apa dia? Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi huwa kilabikum. Mengingatkan kita diekori oleh malakul maut, senantiasa memerhatikan. Sebab tu bila tidur malam jangan lupa bab solat sunat tauban, kata Tuan Guru Datuk Ismail Kamus. Jangan miss. Bukan solat sunat malam, solat sunat nak tidur tu, bukan qiyamul lail. Nak tidur tu ada bab solat, ada bab wudu. Pasal apa? Kata Tuan Guru Datuk Ismail Kamus, mati itu dalam kelipan mata. Tengah kelip, tengah pejam, tak celik-celik. Tengah celik, tak pejam-pejam. Berlaku dah pun berlaku. Orang tengah tidur dalam kereta, mati tak? Mati. 3 orang sekali mati dalam belum liang lahat, dalam kereta lagi mati. Malakul maut ada masuk dalam kereta, kan? Tak payah nak aksiden, duduk tepi stesen minyak, betul? Allah, tuan, Allah cabut nyawa 3 sekali. Tengah pejam, tak celik-celik. Tengah celik pun sama juga, tak pejam-pejam. Pasal apa? Terkejut tengok nyawa dia, roh dia keluar daripada ubun-ubun. Itu yang susah. Orang lain yang tolong katupkan kelopak mata kita. Itu antaranya, hanya persiapan kita macam mana. Ya, balik pada kitab tadi, ya, dibagi kita bulan Ramadan untuk kita berkatnya, ya, bulan Ramadan diwajibkan kita supaya hambanya supaya puasa dengan bangun malam hanya sunat. Tawaduk, qaf, qanaah, waw, warak. Jaga bab warak kita. Bukan duduk masjid, duduk surau kita berzikir subhanallah subhanallah, tu warak. Belum tahu kita. Warak ni kita bimbang bab apa yang diharamkan Allah Subhanahu Wa Taala. Takut kita. Kumur air waktu bulan puasa pun kita bimbang, betul? Tu masa puasa, kumur nak wuduk tu, bimbang kita, takut tertelan. Takut batal. Bimbang kita. Tu salah satu bab warak kita.
apalagi yang haram dengan keadaan semasa yang sekarang ni, betul? Tolong renung, bila dibuka, dicungkil Quran time ni, dicungkil ada bab arak, ada tak yang haram? Ada, arak. Berapa orang dah mati dah kena langgar pasal-pasal arak dalam PKP, betul? Lebih pada 20 orang di Malaysia. Dicatatkan bab yang haram. Apalagi bab riba, ada tak bab riba dalam Quran? Dicongkil lagi, diselongkar lagi bab riba. Bukan haram tuan-tuan, Allah perang dengan bab riba. Macam mana? Apalagi yang lain-lain, hukum-hukum Allah Ta'ala. Ni yang latest surah An-Nisa, ada bab perempuan, betul? Wanita. Bab wanita macam mana? Anak yatim sebelum tu, ada tak bab anak yatim? Ada. Dikaitkan dengan bab infak, dikaitkan dengan bab harta pusaka, harta anak yatim, faraid. Yang latest ni bab keluarga. Semua ada dalam Al-Quran. Bab bukan saja-saja nak berumah tangga, tapi tak ada bab An-Nisa tu tak dicengkil, tak dibaca. Kena tengok tuan-tuan. Tu hebatnya Quran ya. Balik tadi, mengerjakan yang sunat dalam bulan itu bukan maka sama dengan orang mengerja yang fardu. Pahala yang dikerjakan pada bulan Ramadan ya, bab yang sunat aja sama level dengan yang fardu. Taqaf, wow, ya, yakin. Sebab tu dia yakin yang sunat tu dibuat juga. Betul, tak berdosa, betul? Bahasa sekarang, bahasa orang moden, tak berdosa ustaz. Yang sunat kalau tak buat, yang fardu tak buat, betul berdosa. Yang sunat, ambil perkataan orang lama tuan. Betapa ruginya tak buat yang sunat. Pasal fardu tu belum tahu yang boleh dapat 100%. Yang sunat tu yang tampal pada yang fardu tu. Tu ada bab dia, ada bab qabliyah. Macam pagi ni ada sembahyang sunat fajar, betul? Fajri. Rugi tak tahu dapat? Rugi. Ya, rugi yang amat sangat. Kata Nabi, hadis yang sahih, Nabi beritahu pahala dia lebih satu dunia ni, skill pahala 2 rakaat aja, bukan 20, bukan 10. Pahala 2 rakaat tu satu level dengan dunia ni, satu alam ni, skill pahala dia. Kita makin lama makin menurun tuan-tuan. Going down. Kita slowing down. Umur kita makin lama makin banyak, 50, 60, 70 sampai 90. Kan slowing down kita. Mana boleh laju lagi dah. Tak terkejar. Dah 50, 60. Nak kerja apa tuan? Makin perlahan pergerakan kita. Tak ada orang makin laju tuan. Makin perlahan. Bila makin perlahan sepatutnya kita matang sebenarnya. Matang dengan bab Allah Subhanahu Wa Taala, matang dengan Rasulullah, apalagi matang dengan kitab Allah Taala. Tu persiapan kita. Kemudian yang seterusnya, dan siapa yang mengerjakan fardu di bulan itu bagaikan 70 fardu di bulan yang lain-lain. Pahala dia yang fardu tu digandakan dengan 70 kali ganda. Dan ia bulan sabar. Kena ingat bulan sabar. Sebab tu bila bulan Ramadan ni mengajar kita dengan bab sabar. Untuk apa? Untuk dibawa pada bulan yang lain. Bukan bulan Ramadan saja sabar. Kadang-kadang Ramadan hebat sabar kita. Daripada subuh sampai maghrib. Betul? Sabar tak kita? Sabar. Pasal apa? Hujung dia manis. Ramadan kita boleh pagi dah sahur, sabar kita tengok orang yang tak Islam makan tengah hari, betul? Merasap-rasap nasi dia makan. Kita boleh sabar. Sampai maghrib bila azannya manis hujung dia tu. Pasal apa? Gembira kita nak berbuka puasa. Allah suka. Tapi bab itu sabar tu tak terbawa kita dalam bulan yang lain. Tu. Ini sampai sekarang Allah uji kita, betul? Allah uji kita sampai sekarang ni. Ni dah naik balik. Macam mana tahap level kesabaran kita. Kadang-kadang orang hilang sabar. Dah tahulah benda-benda ni akan merebak. Kita kadang-kadang hilang. Nak jaga benda lain, nak jaga kepentingan lain, nak jaga status yang lain. Akhirnya takut bimbang, porak-poranda tuan, ujung dia. Pasal apa? Hilang. Tak ada
teladan yang kita dapat daripada bulan Ramadan ni. Sabar ni kena bawa pada bulan yang lain. Sedang sabar itu pahalanya adalah syurga. Allah tuan. Aduh. Pahala akhirat ni syurga, tak ada lain. Dan ia sebagai bulan bantuan dan pertolongan. Antara bulan yang hebat, bulan Ramadan, ia sebagai bantuan dan pertolongan pada yang lain. Dan bulan ditambah padanya rezeki orang mukmin. Sebab tu bulan Ramadan tumbuh macam-macam kedai, betul? Cari rezeki, tapi kadang-kadang silap, kadang-kadang melampaui batas, kadang-kadang sampai membazir, kadang-kadang terlupa waktu solat pasal terkejarkan rezeki. Memang betul. Pasal apa? Bulan Ramadan ni nak cari rezeki, orang tengah selera nak buka puasa. Allah tuan. Tu kadang-kadang melampau, ya. Uptown, downtown, tengah malam. Patutnya kita tengah malam kita di Qiyamul, betul? Dengan masjid, dengan surau, tapi tengah malam masih lagi bergelumang di uptown, downtown. Apa lagi yang di tempat lain? Contoh, terkejar-kejar nak beli baju raya, terkejar-kejar nak beli barang-barang hari raya. Persiapan dia silap besar tuan. Setiap tahun tak bertukar, tak ada changing, tak ada. Tak ada perubahan, hijrah tak ada dalam Ramadan. Itu kena renung kita. Dan sebagai bulan bantuan, bulan rezeki, siapa yang memberi buka puasa, maknanya beli hidangan kepada orang yang puasa, mendapat pahala bagaikan memerdekakan budak dan menjadi pengampunan dosa-dosanya. Maknanya budak ni maksudnya hamba, orang suruhan. Pahala dia hebat. Sebab tu jangan sayang-sayang kita. Sebab tu sebelum Ramadan kita latih bersedekah, infak. Tak banyak, sikit. Jangan tunggu kaya, kata Tuan Guru Harudin. Dah meninggal dia. Apa dia kata? Bersedekahlah sampai jadi kaya. Jangan kita tunggu banyak duit baru nak sedekah. Jangan, silap besar kita. Kemudian sahabat berkata, ya Rasulullah, tidak semua orang mempunyai makanan untuk memberi buka pada orang puasa. Jawab Nabi SAW, Allah memberi pahala itu bagi orang yang memberi buka puasa, walaupun seteguk susu, atau sebiji kurma, atau segelas air. Dan siapa yang mengenyangkan orang puasa, maka diampunkan dosa-dosanya dan diberinya minum dari telagaku, minuman yang tidak akan haus sehingga masuk surga. Allah tuan-tuan. Ini besok waktu musafir kita satu lagi ke alam mahsyar. Besok kita akan kehausan, kita akan panas, macam-macam keadaan. Kita sini selesa, betul? Walaupun tak ada air, masih lagi selesa dengan aircon, dengan kapet, semua cukup. Lampu terang benderang, walaupun gelap di luar. Tapi di sana besok tuan-tuan, Allah musafir yang paling hebat kita. Ni salah satu bekal kita ialah beri makan orang berbuka puasa. Bukan puasa saja, puasa kita dapat, pahala tu kita dapat juga. Puasa tu kita bagi lagi orang untuk berbuka puasa, pahalanya ke syurga tu kan. Dan ia mendapat seperti pahalanya orang puasa tanpa mengurangi pahalanya sendiri. Tengok, double triple tuan. Pahala dia puasa lain, pahala dia bagi orang buka puasa pun lain. Dan ini bulan permulaannya rahmat, dan pertengahannya pengampunan, dan akhirnya kebebasan dari neraka. 3 poin tu ya. Bila Ramadan 10 yang utama, 10 yang pertama dipanggil rahmat. Ya, rahmat ni kasih Allah Taala, sayangnya Allah Taala pada bulan-bulan Ramadan awal tu 10 yang rahmat. Yang kedua, pertengahan 10 yang kedua dipanggil pengampunan. Aduh, tak ada lekang kita, tak ada peringkat-peringkat. Ya, bila tak ada bab pengampunan, payah kita. Ini pengampunan kita bulan Ramadan. Kadang-kadang kita leka bertenang saja lagi di waktu bulan Ramadan. Akhir sekali kebebasan dari neraka. Ujung dari itu. Tu yang hebat. Kita nak merdeka daripada bab neraka. Dan siapa yang meringankan terhadap hamba abdinya, maka Allah akan memerdekakan dari api neraka. Pada zaman dulu ada orang ada hamba ya, untuk dia bekerja dengan dia, dimerdekakan, maka
Allah bebaskan daripada api neraka. Tu antara hebatnya bulan Ramadan. Ditambah lagi Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya ayah dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, "Ma min 'abdin shama ramadana fi insati wa sukutin wa zikrillahi ta'ala wa ahalla halalahu wa harrama haramahu wa lam yartaqbi bihi fakhisatan illan salagha min ramadana yawma yansalikh wa qad ghufirat dhunubuhu kulluha wa yubna lahu bi kulli tasbihatin wa tahlilatin baitun fil jannati fi zumrudatin khadra'a fi jawfiha yaqutatun hamra'a fi jawfi tilka yaqutatin hammatun khaymatun min durratin mujawwafa fiha zawjatun minal khuril ain alaiha siwarahi min zahabin muwashahin biyaqutatin hamra'a tudi'u lahal ardu. Ibnu Mas'ud disanadkan daripada Abu Lais dengan sanad ayah dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu berkata, tiada seorang hamba yang puasa Ramadan dengan tenang diam, selalu berzikir, melaksanakan yang halal dan meninggalkan yang haram, dan tidak berbuat kekejian, melainkan ia akan keluar daripada bulan Ramadan sudah diampunkan semua dosa-dosanya. Dibangunkan untuk tasbih dan tahlil sebuah rumah di syurga dari zamrud yang hijau, di dalamnya ada yakut yang merah, di dalam yakut itu ada khemah dari permata yang berlubang, dan di dalamnya ada bidadari yang memakai 2 gelang emas bertaburan yakut merah yang dapat menerangi bumi semuanya. Ini balasan seorang hamba yang puasa Ramadan dengan tenang dan diam. Sebab tu bila Ramadan ni bertenang kita, kesannya kita bawa bulan yang lain bertenang, tak banyak cakap. Tu Ramadan ni kita senyap, kecuali yang perlu. Selalu berzikir dan melaksanakan yang halal, meninggalkan yang haram, dan tidak berbuat kekejian, melainkan keluar dari bulan Ramadan sudah diampunkan semua dosa-dosanya. Dibangunkan untuk tasbih dan tahlil, balasannya di surga, zamrud hijau dan seterusnya. Dan dengan sanad ini juga Ibnu Mas'ud berkata, Nabi SAW bersabda, "Lau ya'lamul ibadu ma fi ramadana la tamannat ummati an yakuna sanatan faqala rajulun min Khuza'ah haddisna ya Rasulullah bima fi qala innal jannata la tuzayyanu li ramadana minal hauli ilal hauli fa iza kana awwalu lailatin min ramadana habbat rihun min tahtil arshi fasaffaqat waraqus asjaril jannati fatanzuru khuru ila zalika wa yaqulna ya rabbi ij'al lana min hadza syahril min ibadika azwaja taqarru a'yunana bihim wa taqarru a'yunuhum bina fama min abdin shama ramadan illa zuwija zawjataini minal huril ain min khaymatin min durratin mujawwafah mimma na'asa Allahu fi kitabih hurun maqsuratun fil khayimi wa ala kulli amra'atin minhunna sab'una khullatan laysa fiha khullatun ala launil ukhra wa yu'ta sab'ina launan minat tayyibi
wa kullu amra'atin minhunna ala saririn min yakutatin hamra aman sujatan bidurri ala kulli saririn sab'una firashan batainuha min istabraqin likulli amra'atin sab'una wasifah wa hadza bikulli yaumi samahu min ramadana siwa ma amila minan hasana. Rasulullah SAW bersabda, andaikan hamba-hamba itu mengetahui kebesaran rahmat yang turun di bulan Ramadan, nescaya umatku akan menginginkan semua supaya Ramadan itu 1 tahun penuh. Lalu ada orang dari Khuza'ah bertanya, ya Rasulullah, ceritakan kepada kami apa yang terkandung di dalamnya. Maka sabda Nabi SAW, sesungguhnya syurga itu dihias pada bulan Ramadan tiap tahun. Maka bila tiba pertama bulan Ramadan, mendesir angin dari bawah arasy, maka bernyanyilah daun-daun pohon surga. Lalu keluar bidadari untuk melihat keadaan itu. Lalu mereka berdoa, ya Tuhan, berilah untuk kami dalam bulan ini suami dari para hamba-hambamu yang menyenangkan. Juga mereka senang dengan kami, maka tiada seorang yang puasa melainkan akan dikawinkan 2 bidadari yang di dalamnya kemah dari permata yang lumbang, sebagaimana firman Allah, dan bidadari yang tetap berada dalam kemah-kemah. Dan tiap bidadari memakai 70 pakaian yang masing-masing berbeza warnanya, sebagaimana juga diberi 70 macam minyak harum untuk tiap bidadari 1 tempat tidur dan yakut merah dianyam dengan permata. Dalam tiap tempat tidur 70 tilam yang cadanya dari sutera yang berkilauan. Tiap wanita mempunyai 70 pelayan. Ini semua untuk hari ia puasa, selain amal-amal yang lainnya. Allah Tuhan, macam-macam balasan. Boleh tertidur baca, betul? Terlelap kita. Seronoknya Ramadan, seronoknya bab syurga. Kalau tahulah, kata Nabi, kalau kita tahulah balasan puasa ni yang sebulan sekali, sebulan setahun sekali, apa Nabi kata, rahmat yang hebat tu, kalau hamba dia tahu, nescaya umatku akan ingin supaya Ramadan itu 1 tahun penuh. Nampak? Kita rasa sebulan tu pun hebat tak hebat? Seronok kita. Seronok pasal apa? Seronok pasal makanan yang banyak. Betul. Itu kalau boleh nak setahun, betul. Bukan pasal puasa. Puasa lembik terus. Tapi semangat pasal apa? Ada semangat pasal makanan. Tak percaya tengok Ramadan. Kalau tak ada PKP, tanyalah surau mana ada tak makan? Semuanya ada. Allah, mewah kita. Nampak? Tu kita tak pandang, kita terlupa balasan Ramadan tu besok. Kalau tahu balasannya, kita kalau boleh minta setahun puasa. Nampak? Tu kena kendong kita. Tahan Tok Imam, Tok Bilal. Tak tahan pasal apa? Setahun tarawih. 20 tak ada rest. Tu kena kendong kita. Tu. Ni hebatnya dalam bulan Ramadan. Balasan tengoklah, macam-macam bidadari, macam-macam hiasan dalam syurga besok. Nabi SAW bersabda lagi, Rajabu syahrul ummati wa fadluhu ala syairi syuhuri kafadlil ummati ala sairil umami wa sya'bana syahril wa fadluhu ala syairi syuhuri kafadli ala sairil anbiya. Ramadana syahrullahi wa fadluhu ala sairil syuhuri kafadlillahi ala khalqih. Nabi SAW bersabda, Rejab bulannya umatku dan kelebihannya dari lain-lain bulan bagaikan kelebihan umat terhadap yang lain. Dan Sya'ban bulanku dan kelebihannya terhadap bulan yang lain bagaikan kelebihanku atas nabi-nabi lain. Dan Ramadan bulan Allah dan kelebihannya terhadap lain-lain bulan yang lain bagaikan kelebihan Allah terhadap makhluknya. Tu dikategoriskan bulan Sya'ban, Rejab dan Ramadan. Tu kenapa tu?
bulan Rajab bulan umatku. Tu kelebihannya pada bulan-bulan lain, kelebihan umat ni special kita. Sya'ban bulan Rasulullah SAW, dan kelebihan pada bulan lain bagaikan kelebihan atas Nabi lain, dibezakan dengan Nabi yang lain. Ramadan tu yang paling hebat bulan untuk Allah Ta'ala kelebihannya. Sebab tu pahala kita puasa Allah saja yang tahu. Bila kita puasa bukan manusia yang ketegeraskan. Sembahyang orang ketegeraskan. Sembahyang single, sembahyang orang tak kahwin, pahala sekian-sekian. Sembahyang dah berkahwin, sekian-sekian pahala. Ramadan tak. Tanyalah siapa, takkan tahu. Masalah antara kita dengan Allah Ta'ala. Allah saja yang tahu. Tu kena rendong kita. Jangan main-main bab Ramadan ni. Kena hati-hati, kena berwaspada, kena ada adab, kena ada akhlak dengan Allah Ta'ala. Abu Laits meriwayatkan dengan sanad dari Al-Hasan berkata, kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idzan nasu yatalahawna faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ji'tu wa ana uridu an ukhbirakum bilailatil qadri ghaira anni khashitu an tattakilu 'alaiha wa asa an yakuna khairan fatlubu fil ashri fi tis'in baqinan wa fi sab'in baqina wa fi hamsin baqina wa fi salasin baqina wa fi akhiri lailatil tabqa wa min amaratiha annaha lailatun bajatun samahatun la kharratun wala baridatun tatlu'ul syamsu fi sabayuhi yuhtiha laisa laha su'aun man qamaha imana wa ihtisaban ghafarallahu lahu ma kana qabla zalika min zambi. Nabi SAW keluar sedang orang bertengkar, maka Nabi SAW bersabda, saya keluar kepadamu ini dan aku akan memberitahu kepada kamu tentang Lailatul Qadar. Tetapi aku khawatir kalau kamu bersandar kepadanya, dan semoga menjadi lebih baik. Kerana itu kamu cari Lailatul Qadar itu daripada malam 21, 23 dan 25 dan 27 dan akhir makam Ramadan. Dan tanda-tandanya udara pada malam itu terang, tidak panas, tidak dingin. Matahari terbit paginya tidak tajam cahaya. Siapa yang bangun pada malam Lailatul Qadar disebabkan kerana iman dan benar mengharap pahala dari Allah, maka Allah akan mengampunkan semua dosa yang terjadi sebelumnya. Ni tips yang Rasulullah SAW bagi tahu malam Lailatul Qadar, malam yang ganjil. Kalau kata ulama pun sama juga, dia bermula selepas kita berbuka puasa. Masuk yang maghrib tu mulalah bab Lailatul Qadar kita, sampailah besok sebelum terbit fajar, sebelum subuh, bab Lailatul Qadar. Sebab tu jangan lepas peluang. Nabi kata jangan lepas peluang. Malam 21 ke, malam 23 ke, malam 25. Antara pengalaman-pengalaman ditunjukkan keadaan yang malam tu tidak panas, tidak dingin. Pagi tu bercahaya tapi tak terang benderang. Tu cahaya pagi-pagi, matahari terbit pada paginya tidak tajam cahayanya. Siapa yang bangun pada malam Lailatul Qadar disebabkan kerana iman, benar-benar mengharapkan pahala dari Allah, Allah ampunkan semua dosa yang terjadi sebelumnya. Allah, tuan-tuan, kalau dapat satu malam, bayangkan berapa ribu tahun masa yang kita akan dapat besok. Takkan tukut panjang lagi bab Ramadan ni. Mudah-mudahan kita cakna dengan Ramadan ni, planning bagus-bagus untuk bulan Ramadan. Jangan sampai kita terlepas lagi macam-macam kelebihan, panjang lagi. Lagi demi surat mana yang baik, terbaik terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mana yang lemah daripada saya sendiri. InsyaAllah kita sudahi surah Al-Fatihah.
InsyaAllah tuan-tuan, saya mohon tuan-tuan aminkan untuk anak saya di Turki 3 orang, tengah kritikal juga di sana dengan PKP dia, tapi manageable. Kita doa sama-sama insyaAllah untuk biar dia orang jauhkan pada wabak. Kita sendiri sama, sana pun lagi hebat, 300,000 dah di sana, kita baru 10,000. Kita satu hari sini paling tinggi 280, dia ribu-ribu di sana insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri minna wa qdi hawajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu su ya Allah. Bismillah masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana aika wa adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu wa a'udzuka bi ni'matika alayya wa bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta tahsanna bismi jabaru wa tasanna ma'laku dakhallazi la yamut isrifanal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzubika kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. A'udzubika kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. A'udzubika kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah di luar ada barang kesihatan dan air zam-zam, InsyaAllah ada di luar, InsyaAllah. Assalamualaikum.